banyak especially anak-anak Melayu lah orang kita kan diorang ni semangat nak buka kafe ya baru-baru nak berniaga kan kadang-kadang ada yang dah stres kerja uh, lepas tu berhenti buka kedai kopi tapi tak semua berjaya banyak yang tutup uh, ada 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 yang lagi akan jadi lagi besar lah pada aku uh, first thing diorang ni kurang persediaan lah banyak yang buka kafe uh, semangat ada semangat ok nak berhenti kerja nak buka bisnes tapi maybe diorang tak tak buat research yang cukup nak buka bisnes ni kita kena faham market siapa target customer kita uh, dengan siapa kita nak jual tak cukup ada buka pintu lepas tu tunggu orang datang jemput masuk jemput masuk siapa nak datang kan yang kedua nya aku nampak uh, masalah kewangan so ramai ramai sebenarnya orang underestimate kos buka paling penting sebenarnya adalah maintain cafe tu sebab aku tahu kawan-kawan uh, aku sendiri bila nak buka bisnes dia orang sibuk kira bahan mentah uh, cawan kopi berapa biji kopi berapa susu berapa ya yeah, itu memang penting tapi sebenarnya yang paling penting adalah overhead sewa kau utilities gaji staff benda tu yang paling besar sebab kalau korang tak terjual kopi korang still kena bayar sewa kalau korang tak ada langsung terjual any drinks hari tu gaji pekerja still kena bayar ha, itu banyak mistake sebab diorang asyik fikir pasal cawan kopi je jangan risau tak ada orang beli kopi tak keluar pun kos kita kat raw material yang kita kena fikir adalah overhead dan kalau tak ada capital yang cukup sebenarnya ataupun tak pandai manage duit lah sebenarnya memang cepat je kafe tu gulung tikar nasihat aku ha, walaupun aku tak adalah tak pernah buka kafe ya, tapi adalah buka bisnes kopi korang kena ada standby at least 6 ke 12 bulan cost overhead kira capital reserve lah kira berapa sewa berapa gaji berapa utilities kali 6 ataupun kali 12 simpan baru buka kafe jangan ada standby untuk sebulan dua bulan kan tu, tu tak selamat lah next aku rasa maybe kurang pengalaman lah dalam ilmu bisnes sebab buka kafe ni bukan setakat pandai buat kopi je dia kena ada ilmu macam marketing HR akaun, finance tu paling penting dan macam-macam lagi lah. Kalau tak ada ilmu ni sebenarnya susah nak survive dalam industri yang sangat-sangat kompetitif. Sebab again jual kopi ni bukan saja nak bagi kopi tu sedap. Paling penting kita nak bagi orang minum kopi kita itu first thing first. Banyak aku tengok yang kafe-kafe baru ni sebenarnya lokasi dia orang kadang-kadang tak strategik lah sebab location is the key eh guys. Kalau kafe kita tersorok, susah nak jumpa pada aku kita kena pilih tempat yang ramai orang lalu-lalang yang senang nak singgah. Paling penting tempat tu senang nak attract new customer sebab kita bukan saja nak, nak maintain regular customer kita nak tarik crowd yang baru so kalau buat dekat ceruk hutan ya siapa nak datang kan yalah ada je yang buka kafe kat tengah hutan meletup ramai orang tapi aku cerita on overall cases lah kan and then pada aku dari segi servis lah so servis ni ramai sangat orang terlepas pandang dan kebiasaannya orang yang buka kafe ni diorang lah owner diorang lah barista so kat situ kadang-kadang dia terlepas pandang servis waiter ke servis ni sebab diorang busy buat buat kopi diorang orang busy jaga operation so benda-benda kecil tu sebenarnya kita kena jaga service yang penting eh? next pasal uh, USP lah Unit Selling uh, Proposition kan eh? apa benda yang kita membuatkan kita ni stand out kadang-kadang orang ni buka kedai kopi jual menu yang biasa yang kat mana kedai kopi lain tak ada apa-apa yang stand out uh, USP ni boleh datang daripada menu uh, ataupun dekor kita ataupun kita punya service location banyak faktor yang membantu untuk menaikkan kita punya USP lah. Contoh eh kita ada 50 kedai kopi depan rumah kita semua kedai kopi tu warna hitam. Ada satu kedai yang warna kuning. Kita mesti perasan yang warna kuning tu dulu kan. Instead of yang warna hitam yang lain So, kat situ ya dah nampak dia punya USP dari segi warna. Mudah untuk kita kaji USP ni kita tengok orang-orang terdekat, tengok kafe-kafe terdekat, apa yang persamaan antara orang. So, kita kena came out dengan something yang uh, baru lah. And then uh, pada aku mungkin orang ni tak pandai sangat dari segi promosi lah. So, dalam dunia yang uh, penuh dengan social media ni kan. Mana-mana online, promosi dekat social media ni kena gila-gila sikit lah diorang ni kebanyakan aku tengok tak buat marketing sangat kadang-kadang posting pun malas kena rajin buat content engage dengan customer online ni sebab orang sekarang prefer datang daripada online baru ke offline kesilapan yang paling common lah pengusaha kafe ni yang baru berhenti kerja kononnya tahu masa-masa mula buka dia bangga sebab yelah decide nak resign berhenti dunia kapitalis it's time for start Uh, their own business so dia ajak kawan-kawan dia ajak saudara mara masa opening so ramai kawan-kawan uh, ucap congrats buat story share tahniah tahniah so kat situ dia rasa bangga inilah decision terbaik semua hidup dia so first month tu kawan-kawan baik datang sepupu daripada Pening datang daripada Kedah makcik daripada Thailand datang sebab nak support bisnes baru kan uh, so dia rasa bangga so bila bulan kedua uh, makcik yang sama tak akan datang kawan-kawan yang sama tak akan datang sebab customer kita bukanlah kawan-kawan dia orang datang sebenarnya masa opening je uh, so benda tu tak kekal lama pun uh, so kena cari cara lah untuk maintain itu aku nampak Uh, kesilapan dia orang sebab dia orang rasa macam first month oi meletup ni memang salam lamanya tak bukan orang kawan-kawan yang datang tu hanyalah support kebiasaannya pada satu atau dua bulan yang pertama je ha, uh, yang aku nampak dari segi konsistensi lah so bila dia orang buka kafe dia orang tak ada sopi yang betul dia orang rasa dia orang yang create menu tu so dia orang dia orang lepas pandang pasal sopi bila dia pass ke staff dia dia tak ada ke apa so sopi ke laut uh, tak menjadi apa yang dia buat tak menjadi so make konsisten tu tak ada orang datang hari ni rasa lain esok rasa lain uh, so orang pun dah jadi jadi boring Aku cerita benda-benda yang aku nampak depan mata lah Tapi poin-poin aku tadi boleh je jadi salah kan Sebab yalah, at the end terpulang kat individu masing-masing lah Korang maybe boleh dengar apa yang aku bagi tahu tadi Korang boleh skip kesalahan-kesalahan tu Korang boleh overcome Buat benda yang lebih betul Dan paling penting Dalam dunia perniagaan ni sebenarnya kita jangan takut kegagalan So maybe kawan-kawan aku ataupun kenalan-kenalan yang dah buka kafe Tak okay, tutup So it's a good thing lah actually You learn something lah kan If you fail Just try harder That's it lah So kau gagal buka kafe Lantak dia Yang penting kau belajar sesuatu Kau try ada ha, Buka lagi ni eh. Jual uh, Mutabak manis ke kan Tak salah kan Yang penting kau try Okay as a founder brand Kebiasaannya Kebiasanya founder ataupun ya Dia biasa founder dia CEO lah CEO ni bukan chief executing officer eh. Dia macam chief everything officer So kita lah yang yang buat semua benda Itu normal Itu sangat-sangat normal Do it Janganlah kau sale baru RM10,000 sebulan terus ada HR manager kan So tak logik lah Dan aku belajar beberapa Daripada orang aku sememang normally untuk kita ada level HR manager bila staff kita dah lebih 50 lah 50 orang tu barulah kita appoint HR manager yang betul-betul solid sebelum tu belum belum cecah 50 tu kau ya jadi kau yang jadi HR manager tu pun ok dan nak outsource pun ok cuma yang bisnes aku pun nampak paling penting as a owner as a founder as a CEO benda paling penting kau kena cari staff yang pertama kau kena cari adalah staff yang buat kerja kau sekarang ni in term of operation operation tu benda pertama kita kena wariskan tugas tu kena bagi someone untuk buat uh, operation sebab kalau owner uh, founder CEO Stuck dekat operation, dia yang kena buka roller shutter, dia yang kena lap meja. So, aku nampak lah bisnes tu susah nak berkembang sebab dia tak ada masa untuk buat uh, expansion which is benda yang lagi crucial. Uh, development. Uh, so, operation ni benda pertama yang korang kena tinggalkan as a owning business. Kalau macam aku sendiri, uh, lebih kepada track and error lah. Aku suka konsep. Dia biar tak sempurna tak apa. In order kau nak cari kesempurnaan, pada aku itulah kesempurnaan yang sebenar. Yelah nak tunggu perfect nak tunggu ada 100 juta dalam account nak tunggu ada 100 orang staff baru kita nak buat memang takkan jadi lah bro. So kita kena langgar dulu, buat apa yang ada. Kalau kita toleh ke kanan, tak ada orang, kita lah yang kena buat. Tapi cepat-cepatlah wariskan kerja-kerja operation tu.